Ia ya, nabara dinakan pun, saya Azam Inil Yashin. rakyat Sabah tidak sepatutnya termakan sekali lagi dengan janji-janji manis AMNO dan sekutunya untuk kononnya mahu memperjuangkan hak Sabah jika menang dalam pilihan raya negeri 26 September depan. Tarikh 9 April 2019 patutnya menjadi hak bersejarah bagi negeri Sabah kerana pada waktu itu artikel 1 kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan dipindah di Dewan Rakyat bagi menjadikan Sabah sebagai sebuah wilayah bukannya negeri sekiranya rang undang-undang Ariyuyu -undang Perlembagaan Pindaan 2019 itu mendapat sokongan 2 per 3, status Sabah sebagai rakan kongsi dikembalikan dan hari ini bergelar wilayah yang membolehkan segala hak negeri di dalam Perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 dikembalikan. Namun pindaan tersebut gagal akibat tindakan pemimpin AMNO dan PAS yang tidak menyokongnya sehingga menyebabkan Sabah hanya kekal sebagai sebuah negeri yang sama taraf dengan negeri-negeri lain. Sehubungan itu, Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal berkata, rakyat Sabah tidak sepatutnya termakan sekali lagi dengan janji-janji manis AMNO dan sekutunya untuk kononnya mahu memperjuangkan hak negeri ini jika menang dalam pilihan raya Sabah 26 September depan. Tegasnya jika mereka ikhlas mahu berjuang untuk hak negeri ini ketika ini Sabah sudah bergelar wilayah. Namun harapan tersebut masih tertangguh kerana keengganan mereka memberikan sokongan kepada pindaan perlembagaan. Bila kita ada wilayah berlain dengan negeri, tarafnya lain, definasinya lain. Haknya lain itu yang kita mau kembalikan kita bawa ke Parlimen. Lepas itu bila bawa Parlimen yang mengundi siapa? Warisan. Yang mengundi siapa? PKR. Yang mengundi siapa? DAP. PKR DAP parti senanjung. Awang tengah. Di EP Yang tidak mengundi UMNO Yang tidak mengundi PAS UMNO tidak mengundi Ahli parlimen UMNO Sabah pun tidak mengundi Untuk negeri Sabah Tapi cakap kalau kempen Kami pertahankan hak Sabah Pertahan Keundi pun tidak Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis pelancaran jentera pilihan raya Parti Warisan Sabah Bahagian Kimanis pagi tadi. Ketua Menteri berkata kenyataan pemimpin pembangkang Sabah yang mahu memperjuangkan hak negeri ini turut dinyanyikan presiden parti Cinta Sabah PCS Datuk Seri Anifa Aman. Namun hakikatnya bekas pengerusi jawatan kuasa MA63 itu juga telah gagal membuat apa-apa tuntutan ketika berpeluang berbuat demikian ketika berada dalam kabinet persekutuan. Katanya tiada satu pun kejayaan Anifa dalam menuntut hak Sabah berbanding warisan yang berjaya mendapatkan 17 daripada 20 perkara yang dituntut dalam tempoh 2 tahun. Masa saya dalam Amnu BIAN Siapa pengurusi MS63? Si Hanifah Aman Siapa pengurusi bersama? Si Nancy dari Sarawak Hanifah pengurusi, si Nancy pengurusi Apa yang dia buat? Satu perkara pun tidak lulus Kita perintah warisan Daripada 20 perkara 17 diluluskan Orang tidak nampak ini Bukan saya benda bangunan kita kembalikan hak Sabah dalam perlembagaan Malaysia. Adakah bekas Ketua Hakim Negara Tan Sri Richard Malanjum akan bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Bingkor sebagai calon parti warisan Sabah dalam pilihan raya Sabah bulan hadapan? Nama bekas Ketua Hakim Negara Tan Sri Richard Malanjum antara yang disebut-sebut bakal menjadi calon parti warisan Sabah untuk bertanding dalam pilihan raya Sabah 26 September depan di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Bingkor. Malanjum ketika ditemui pemberita dalam satu program di Kadamayan, Kota Bulut pagi tadi bagaimanapun masih bertekat-teki tentang perkara itu. Mau hujan sudah tahu. Itu langit sudah hitam. Ah. Mari kita pulang. Terima kasih ya. Terima kasih. Hujan mbak takut saya hujan nanti banjir. Ini kota Belut kuat banjir lah. Terima kasih ya. Beliau ditemui selepas seminar memperkasa undang-undang adat anak negeri di Dewan Kedamaian Square, Taginambur, Kota Belut siang tadi. Terdahulu, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal ketika ditanya di satu program di Bongawan juga enggan memberikan kepastian tentang desas-desus berkenaan. Kita tunggu bila sampai waktu. Belum ada lagi, belum ada pengumuman, borang pun belum diisi. Bila sampai waktu, calon pun kita belum tahu Malanjum menamatkan perkhidmatannya sebagai Ketua Hakim Negara selepas mencapai usia bersara wajib iaitu 66 tahun 6 bulan pada 12 April tahun lalu. Beliau menjawat jawatan berkenaan selama 9 bulan sebagai Ketua Hakim Negara mulai 11 Julai 2018. Malanjum juga satu-satunya anak jati Sabah yang pernah menjawat kedudukan tertinggi dalam badan kehakiman negara selama ini. Sementara itu Tan Sri Richard berharap ordinan pentadbiran luar bandar akan diberi penekanan menerusi kementerian yang berkaitan bagi memperkasakan lagi tugas dan tanggungjawab ketua anak negeri, ketua daerah dan ketua kampung. Jika berdasarkan ordinan itu mereka bukan hanya bertanggungjawab berkaitan perbicaraan di mahkamah sahaja tetapi juga banyak tugas lain seperti menjaga kampung, memastikan rakyat tidak kebeluran dan melaporkan kepada pihak berkuasa jika ada unsur jenayah. Katanya ordinan ini wujud sejak pemerintahan British dan ada sebahagian daripadanya masih digunapakai hingga sehingga ke hari ini. Jadi itulah harapan saya kalau kementerian dapat mengambil alih dan uh, bagi tekanan kepada apa ini undang-undang uh, itu lebih baiklah supaya KN semua ini semua ketua daerah ini semua ketua kampung bukan saja membicara di mahkamah tapi itu lagi bah itu lebih banyak kerja daripada bicara nah, Itulah itu itu harap dapat bagi di bagi macam keutamaan lah ya menolong Beliau ditemui selepas seminar memperkasa undang-undang adat anak negeri di Dewan Kedamaian Square Kota Belud siang tadi. Dua kertas kerja dibentangkan iaitu memperkasakan undang-undang adat negeri Sabah yang disampaikan Tan Sri Richard serta peranan ketua-ketua adat dalam menangani isu pendatang asing tanpa izin di negeri Sabah disampaikan aktivis serta bekas memimpin Parti Bersatu Sabah Dr Chong Eng Leong. Seminar yang julung kalinya diadakan di Kedamaian disertai Ketua, Pengerusi Majlis Pengurusan Komuniti Kampung dan Pemimpin Masyarakat. Tan Sri Richard berkata perkataan anak negeri perlu diubah kepada orang asal. Apabila perkataan native itu timbul apa dalam pikiran kita. Orang yang orang kampung kan, yang orang kurang berbudaya. Kan enggak? Sikit-sikit memukul orang apalah. <laughs> Enggak. So, saya sudah mengatakan, saya buat perkara ini di tinggi penang pihak, pihak atas sana bilang jangan. Kalau kita tukarlah bah indigenous ataupun asal, orang asal. Dan apalah guna Malaysia mendatangani satu convention, United Nations Declaration Rights of Indigenous People. Mana ada cakap native di situ? Naib Presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO, Datu Ewan Benedik bersedia mempertahankan kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Kedamaian. Iwan berkata beliau bersedia menyahut cabaran itu jika pucuk pimpinan parti memberi peluang kepadanya sekali lagi untuk bertanding di kerusi itu. Ewan ditemui selepas Minar memperkasa undang-undang adat anak negeri di Dewan Kedamaian Square di Kota Belud siang tadi. Mengulas lanjut, Ewan yang juga ketua bahagian APKO Kota Belud berkata adalah tidak adil sekiranya perkhidmatan wakil rakyat selama dua tahun dibandingkan dengan mereka yang telah berkhidmat lima, sembilan dan lima belas tahun pelaksanaan majlis kerajaan dan swasta adalah dibenarkan namun perlu mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan Kerajaan Sabah membenarkan pelaksanaan majlis yang dianjurkan kerajaan dan swasta dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP am pelaksanaan majlis kerajaan dan swasta yang telah ditetapkan Ketua Menteri berkata jumlah kapasiti peserta majlis bergantung kepada saiz ruang dan penjarakan fisikal di lokasi penganjuran. Dalam satu kenyataan media, Datu Seri Mama Syafi'i berkata, SOP AM wajib dipatuhi oleh setiap agensi kerajaan dan swasta yang ingin melaksanakan sebarang mesyuarat, seminar, bengkel, kursus, latihan, persidangan, ceramah dan majlis. Keputusan Kerajaan Sabah melanjutkan tempoh pajakan tanah daripada 99 kepada 999 tahun adalah tepat dan adil serta memberi manfaat kepada semua pihak termasuklah pemaju hartanah. Presiden Persatuan Pemaju Perumahan dan Hartanah Sabah, Syareda, Datu Chiu Sanghai berkata, Ketua Menteri sentiasa mendengar pandangan dan keluhan orang ramai. Katanya, apabila tempo pemulihan pajakan dilanjutkan, kos pembangunan sesuatu proyek dapat dikurangkan. Our cost of development is 30% higher than West Malaysia. But our selling price is 20% lower than West Malaysia. What is the meaning is if you got money, don't come become a developer. Very susah. <laughs> You know what I mean? Okay. So, so but with this state government that like, introduce a bit will help us to reduce our cost lah. Chu menyifatkan ketua menteri sebagai seorang pemimpin yang prihatin dan mengambil tindakan untuk menyelesaikan apa juga masalah yang diserahkan oleh rakyat. The Chinese say he got a bigger heart huh? He's very accommodative, huh? you know. He's very accommodative. He's willing to listen to NGO. Dan work together for with the NGO and for the improvement of the state lah. You see. Tamu Sangadau atau Pasar Harian di Dogongon kini bercahaya pada waktu malam. Sistem pencahayaan tenaga solar untuk kawasan Tamu Sangadau atau Pasar Harian di Donggongon telah disiapkan dan beroperasi sepenuhnya minggu lalu. Projek penambahbaikan tapak tamu itu yang diumumkan oleh penyandang ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kapayan Jani Lasimbang bulan lalu dibiayai sepenuhnya menerusi peruntukan dana kerajaan negeri. Penyediaan tenaga solar tersebut berjaya disiapkan dalam tempo yang singkat hasil kerjasama pejabat Dun Kapayan dan sebuah pertubuhan bukan kerajaan Tonibo. Jani berkata inisiatif penyediaan tenaga solar itu adalah bagi menggantikan set jana kuasa yang rosak akibat banjir yang melanda penampang 29 Jun lalu. Menurutnya, bekalan tenaga solar tersebut adalah salah satu daripada usaha berterusan untuk menambah baik persekitaran tapak tamu Sangadau, Donggongon untuk keselesaan penjaja tamu dan pengunjung. Penyediaan tenaga solar itu juga membolehkan penjaja berniaga sehingga malam sekaligus dapat meningkatkan pendapatan mereka. Peniaga di Tamu Donggongon amat menghargai kemudahan ini. Terima kasih sebab kami kena bagi lampu di Tamu Donggongon um, setiap kali. Saya ketahu ada di YB Janila Simbang, kami nak tegai Lampung untuk tamu-tamu di sini. Terima kasih. So, Uh, saya mengucapkan terima kasih kepada sumbangan uh, lampu untuk tam doongonak sebelum ini kami uh, guna generator saja. Jadi sekarang ada sumbangan yang begini memang amat bagus lah. Saya amat berterima kasih banyak-banyak. Terima kasih Jenny Lesumbang karena tidak membantu. Terima kasih YB Jenny Lesumbang karena bagi kami pontan lampu. Terima kasih jendela simbang sebab lampu ini jadi terang malam kami. Pelajar dan guru sebuah tabika di Tawau gempar apabila sekolah mereka terbakar. Litar pintas dipercayai menjadi punca kebakaran tabika pasti Nurul Hanani, Jalan Kuhara Tawau petang tadi. Dalam kejadian jam 2.10 petang itu, lebih 40 pelajar dan guru berjaya dibawa keluar dengan selamat. Wartawan Borneo Today TV yang kebetulan berada di lokasi turut membantu mengawal kenderaan bagi membolehkan semua pelajar melintas jalan raya sebelum ditempatkan di sekolah jenis kebangsaan Cina, Yuk Chin. Bomba berjaya mengawal kebakaran dari merebak ke kediaman berhampiran. Alhamdulillah uh, kesemuanya, uh, kesemua penghuni uh, dalam premis ini selamat, berada dalam keadaan selamat dan berjaya keluar dengan selamat. Lah. Di sebelah premis yang terlibat dengan kebakaran ini terdapat satu bangunan lagi mana pihak bomba dengan tindakan pantas pihak bomba dan juga bantuan daripada agensi-agensi luar seperti PDRM, RELA dan juga SASP kita dapat kawal kebakaran daripada merebak kepada premis yang sebelah dekat tanah. Terima kasih kos, semoga setemu lagi palap-palap kam.